Kurang kuat. 7. Astagi. 8. Astagi. 9. Astagi. 10. Astagi. 1. Astagi. 2. Astagi. 3. Astagi. 4. Astagi. 5. Astagi. 5. Astagi. 6. Suara. Astagi. 7. Astagi. 8. Astagi. 9. 20. Astagi. 1. Astagi. 2. Astagi. 3. Astagi. 4. Jangan main-main. Astagi. 5. Astagi. 6. Astagi. 7. Astagi. 8. Astagi. 9. Astagi. 30. Astagi. 1. Astagi. 2. Belakang. Astagi. 3. Astagi. 4. 5. Astagi. 6. Astagi. 7. Astagi. 8. Astagi. 9.